Assalamualaikum semua. Sekarang hari raya keempat. Maaf, hari raya kedua dengan hari raya ketiga. Bagi gambar je. Ni ada budak nak cakap. Tekan like dan subscribe. Dengan notifikasi. Notifikasi. Dia belum pandai lagi nak cakap. Ni dia tak boleh cakap. Orang suruh dia tak ingat apa yang orang cakap dengan dia. Okey, sekarang kita nak pergi beraya dekat. Cuba teka dekat mana ni? Cuba teka. Tak hotel. Banyaklah dekat hotel. Ni dekat belah kampung ni Cuba teka dekat mana? Dekat Kelantan. Kita ada dekat Kelantan. Nanti kita ada duduk dekat satu rumah ni. Rumah homestay tak silap. Tapi sekarang kita nak pergi beraya dulu. Okey, jom. Ni ada dekat. Kita nak pergi beraya dulu. Masih dalam di perjalanan nak pergi ke raya. Okey. Okey. Okey ya. Okey, sekarang kita tunggu nak datang. Okey, bye guys. Nanti kita jumpa lagi. Nak rekod lagi lepas ni. So tunggu dah sampai perjalanan kita dulu. Kita tengok dulu perjalanan kita. Kalau dah sampai, saya rekod lagi ya. Bye. Hai guys, sekarang